走啊走。 Bodohlah mah. Aku lah kena. Kau blok. Tak ada kena-mena dengan ini. Ada. Takkan saya bongok. Okay. What? You block kan? Headshot. Sofa.
Ayolah. Adik. Ramai. Rau lah. Tengok sikit, bola. Dah nak mati, tengok lah. Kaki dia. Bawa lah. Bawa lah. Baik. Babi ke kutuk lah. Cepat sikit. A bomb has been planted. Bangang. Alah, diam ah. Bangang. Mission accomplished. Office, don't you hire me? Orang je bodoh lagi lah, Seth. Ya, Seth. I plan lah. Pergi dia. Macam ni budak tu. Dia mati. Mission accomplished. Eh, this can you do what, Sal? Mampak pedih. Thank you, Harry, Sidik. Info. Tak kerja lah, kau esokan. Many time. Can I help him? Don't help him, man. Can I help? Go on, you low, don't help him. Let him die. Bitok lah, Kash. Dia bitok kami ingat. Bitok. Bitok lah. Yeah. Jump.
Ada debu banyak. Toilet tu lah. Babi je dah tu siar. Perik dia. Lepas. BL one of BL. No more Russian. All base. Papa. Tadi. Akas. Ultra kill. Kamu akan tembak. Akas never settle. Oh, sini lah. Eh, mana? Refak lagi, babi. Fuck lagi. Stupid. Team victorious. Okay, bye. Teban ping. Bye.